Good morning everyone. Kita orang tengah breakfast. Saya makan nasi lah mak. Makan-makan. Okay now kita nak pergi balik start. Kita nak pergi table. Tengok budak ni dia tinggal botol anak dia. So kita nak masuk kilang table ni tapi kena tunggu dulu kot. So unfortunately no tree processing for the baby kilo house. Now kita nak pergi dia punya tea shop. Ah, sakitnya mata pedih. Dia borong teh-teh segala teh. Minum tea. I'm English woman. Ini kenapa ni? Oh, jauh. Stres diri sikit. Oh, jauh. Yeah. Kalau dengan lama-lama tak beli. Tak function. Lihat. All the damage has been done. Masih. Only tea. Bahaya lah bawa aku ni. Dia jadi mak-mak kan? Thank you, Mami Liz. Orang datang rumah, kita nak hidang. Kita ini sampai dekat. Ini teh mahal. Nampak ni dia blend. Kenapa tak ambil English breakfast? English breakfast kan? Already pay. Cannot lah. They was pay. Cannot turn back. Not damage can be done second time. Masuk dalam bakul kat as pula. Ya, yang minister dah tadi macam. Oh, kita orang dah seluduk English breakfast. Cepat. Dah habis shopping dulu. Oh my god, it's beautiful. Where to? Where to? Where to? Where to? Oh, ni lah ladang table. Kat bawah tu ada orang tengah harvest. Tengok ni dah coklat-coklat ni. Dah tak ada dah. Berangin sejuk. Bye table. Mek. Tommy dia nak tengok mek. Kita nak turun tangga sampai bawah. Dekat parking. Oh, pucat. Parking tu. Let's go. Tengoklah yang kecil tu. Ni dah duduk atas atuk je. Ni Ratatouille. Jadi Ratatouille. Dia lah tikus sebenar. Tikus yang sebenar. Okey. Gigi ya ni bahaya. Ada sangat. Nampak macam ganja ni. Ha. Macam ganja ni. Balik kita cai. Balik kita cai lu. Kita baru buat. Malam ni ramai-ramai. Sedut eh. Ya balik dah bau dulu. Bang lekit ni. Lekit. Barang mangga. Okay guys. Saya tidur dalam kereta. Sekarang kita ada dekat The Ship Sanctuary. Nak beli tiket. Atuk, kenapa Atuk buat dia? Atuk saya takut. Tak ada tangan. Gebu macam kapet. Saya nak cuba bagi makanan. Saya nak gelikan dulu dari.
More. Pegang lagi, pegang lagi. Best kan? Pegang lagi. Terima kasih. Ah, terima kasih. Dengan mama pegang. Macam wah. Wah. Gili. Terus sekarang kita nak turun bawah. Ada alpaka kat bawah. Dah bagi makan shimmy. Busuk. Yikes. Ah, lagi. Kepala dia. Tak nak. Lentik siap bulu mata. Afrika mari. Lembut. Ha. Oh, lembut. Okay, setengah. Kita dah habis. Main dengan sesuai tangga. Dah habis main dengan kambing. Penatnya. Dia naik tangga pula ni. Dia tidur. Ni ada tidur. Ni ada lagi tengah jalan. Lagu dia mana popular. Jagungnya apa? Sebab ini jagungnya flavornya black currant. Uish. Apa? Gak sedap kuning. So sekarang, kita nak beli ais krim. Nak balik punya. Ada pegayang. Terima kasih. So saya dapat bunga daripada Mami. So now we are going to celebrate my birthday. We are at Stella Cafe. Ini sebabkan kita dekat Cameron, so kita kena makan cake strawberry. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ari. Ni had
hadiah daripada mami dan ayah. Hihi. Yang ni dia orang tertinggal hadiah. Tak tahulah. Ini hadiah hari. Gambar dia. Gambar dia. Memek dia. Inilah hadiah dia, dia tertinggal. Dia bajet. Ambil lah gambar. Gambar. Eh, make up baru. Gambar, Adik, Adik. Make up baru. Make up baru. Kasih. Hey, Adik. Tak makan ni. Oh, kita makan. Oh, memang makan sosis. Mami makan nasi banyak. Makan. Dia bawa ni dalam tepi, dalam tepi, tepi yang ah. Ah, di pantai sampah. Uyuh, dapat truk. Saya sini Aish. Ni kau tak nak go. Buka je, kau boleh main kat bilik. Nah, sampai nak simpan. Nah, ni dia akhir untuk awak. Wah. Eh, Ati kerja sebetul-betul nak beli tentu hadiah. Wow. Uyo Nike. Nah. Wow. Uyo. Wow. Ini bag ni. Wow. Ini nak masuk dah air tukar tak lagi. Akak dah panggil happy. Uyuh. Dah boleh buang tak tukar Shopee tu. Dah boleh remove lah, remove. Okay, dah habis makan semua. Jom, let's go. Uyuh. Hai. Saya pun vlog juga. Tapi saya pakai kamera. Tak tahulah. Kita nak balik hotel. Hello guys, sorry bilik bersepa. So kita orang dah di dalam bilik. Saya bersama Fika. So kita orang nak rehat dulu. Bye. Hello everyone, we got Aish here. Hi. Oh my god. Okay, lagi. Dah. Aduh, sakit dah. Okay, saya nak siap juga. Tu main ngacu, main ngacu. Main abu ni. So, sekarang saya nak siap. Saya siap dia, saya jom buat makeup dulu. Saya pakai dua baju. Lapis. Sebab semalam. Pakai hoodie. Pakai sweater je, but saya sejuk. So, saya belajar dari kesilapan. Ini tiba guys, tank satu, saya belajar dalam. Sebab senyum sangat. Bulan mana bulan? Moon mana moon? Moon mana moon? Bulan. Bulan mana? Kalau tengok kat luar kot. Dia naik delivery, saya tengok lain macam. Check. Moon. Wah, mandai. Tengok gradient tu cantik. Ais cantik. Ais cantik taklah. Ais yang cem, comel. Kalau tak buat duit-duit pun dia dah ada view code. Apa code QR macam tu. So kita ada passenger baru di sini. Siapa tu passenger kita? Baby kecil. Baby? Dia. Ibu. Ge tu abang. So kita berjalan kaki untuk pergi makan ya. Oh yo, bulan, okay. Bulan, okey, bulan. Itu bintang, bukan bulan. Tak pula, asal dia bahagilah. So kita orang makan steamboat. Makan makan. Apa nama tu? Bukan setakat baby je yang naik. Ngacu-acu sekali naik. Mana acuan naik? So, kita orang dah habis makan. Ni apa tak habis ni? Tak punya ni? Laki ai. Ini dah kenapa? Yang ni dah kenapa ni? Yang 17 tahun. Yang nak ambil SPM tu tak ingat dunia. Nah, BSPM pun tak ingat dunia.
Bye. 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 Tinggal mana aku? Siapa yang ajar ni? Aku tak tahu lah apa dia buat. Cuba nak main. Eh, dapat tu. Ui. Ui. Taklah. Ui, sikit lagi ui. Last. Seronok, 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 seronok. Kita dapat. Ui, masih. Bye all. Bye. Dahlah. Ipe, my pookie bear. Bye. Bye. My pookie bear. Okay guys. Okay, dah kena tinggalkan Kak Arin. Saya tak tahu lah Kak Arin buat apa kat luar. Saya ajak dia dugem tu. Lepas tu dia lari terus keluar. Tak nak dugem tak apa. Kita pocok-pocok. Siapa tu? Kata kunci? Salah. Nyanyi sampai habis. Sampai habis. Ya. Siapa tu? Siapa tu? Kata kunci. Password. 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 Ha. Kena disturb. Kena disturb. Eh, budak ni lah. Hello. Dah main cak-cak tadi ya, oh, mari kat sebelah. Bye bye. Gediklah. Pula ni. Cipi-cipi capa-capa rubi-rubi raba-raba. Eh, daba-daba. Daba-daba. So, hello everyone. Sekarang pukul 11. Wait, kenapa tak nampak? Takpelah, nampak tak apa. Sekarang pukul 11.56. So, tinggal lagi 4 minit je birthday saya. Di sini kita ada Fika yang dah tidur. Alia bersama lampu, spotlight dan background render-render. Tak tahu bila nak cabut. Okay, itu sahaja untuk video hari ini. Thank you for watching. Jumpa di lain hari. Bye-bye.